Bismillahirrahmanirrahim Doa Segala puji bagi Allah Dibuka majlis Dewan Rakyat dengan menyebut nama Allah Yang Maha Pemurah, Yang Maha Pengasih Kepadanya terpulang segala puji-pujian Kepada Rasul-Rasulnya selawat salam kehormatan Kepada sekalian orang yang taatkan Allah Ya Allah yang bersifat Maha Hikmat Limpah keadilan yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah Dan ahli majlis permesyuaratan Bagi mentadbir masalahat masyarakat pergaulan Mudah-mudahan sentosa aman, makmur limpah kebahagiaan meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang diperkenan menjadi ahli Dewan Rakyat, menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun dipohon anugerahkan taufik-Mu, hidayah-Mu, dipohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan, menjunjung perintah dan kebesaran Allah. Mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, dipohonkan doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru alam sekalian. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul Ucapan di bawah usul berkenaan perkara takbir kerajaan Peraturan Mesyuarat 17 Ahli yang berhormat bagi kawasan Sarike Tuan Wong Ling Biu Terima kasih Tuan Yang Dipertua Kawasan Selalan terletaknya kira-kira 38 km dari pantai Sarike. Saya menerima aduan daripada penduduk setempat di kawasan Kerupung Selalang yang mana pekerjaan utama mereka adalah nelayan. Menurut mereka pada masa ini, mereka menghadapi kekurangan untuk aktiviti penangkapan ikan di sepakang ikan di Sungai Selalang semakin berkurangan. Oleh yang demikian, pendapatan mereka juga semakin berkurangan dan taraf hidup mereka menjadi semakin suka. Selain itu, saya juga menerima atuan daripada sebuah syarikat yang mana syarikat ini telah mentenak ikan secara besar-besaran di Sungai Selalang dan mempunyai sebanyak 316 buah sangka ikan. Syarikat tersebut juga menjalankan peniakan tenakan ikan air laut dalam sangka secara besar-besaran. <tuh> bagi tujuan dikomersialkan. Pada 30 November 2019, pemilik syarikat tersebut telah mendapati bahawa ikan yang ditenat di dalam sangka di Sungai Selalang telah mengalami kematian secara besar-besaran yang disyaki berpunca daripada pencemaran air di kawasan tersebut. Kematian ikan tenaga ini telah mendatangkan kerugian yang amat besar kepada pemilik syarikat tersebut. Syarikat tenaga ikan laut dalam sangka di Sungai Selalang telah menghantar sempur air dan ikan kepada beberapa jabatan perkenaan dan juga mamau swasta. Keputusan analisis mamau tersebut mendapati bahawa memang terdapat pencemaran air di dalam Sungai Selalang. Punca pencemaran tersebut masih tidak dapat dikenal pasti dan perkara ini masih tidak dapat diselesaikan. Akibat daripada permasalahan ini, nelayan dan pemilik syarikat tenakan ikan dalam sangka di Sungai Selalam masih tidak dapat menjalankan seperang aktiviti pencarian ikan dan pertenakan ikan pada masa kini. Menurut aduan yang telah saya terima, Penutup dan pemilik syarikat juga menyatakan di kawasan mereka telah dibina satu kilang pemprosesan kelapa sawit yang disahkan oleh sebuah syarikat besar di Sarawak. Kilang tersebut terletak kira-kira 47 km dari Pekan Selalang. Kilang tersebut telah beroperasi pada Julai 2019 tahun lalu. Menurut mereka, besar kemungkinan ikan yang terdapat di Sungai Salalan semakin berkurang dan mengalami kematian akibat daripada bahan kumpulan kumpahan yang telah dilepaskan daripada kilan tersebut. Adakah kilan tersebut mengamalkan tata cara pengendalian pewayang mengikut standard SOP yang tepat? Mohon Kementerian Berkenaan membuat pengesahan mengesat dan dengan ini saya meminta kementerian yang terlibat untuk mengesat dan mengeliti apakah punca sebenar kekurangan ikan di Sungai Selelang dan kematian ikan tenakan di dalam sangka di Sungai Selelang. Adakah berpunca daripada kilang tersebut atau sebaliknya? Saya berharap bahagian kementerian dapat mengesat dan mengeliti akan perkara ini dengan secepatnya. Sekian terima kasih. Okay. Uh, terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua Terima kasih Yang Berhormat uh, Sarike Setelah meneliti dengan tekun isu yang dibangkitkan oleh Tuan Wong Ling Biu Sarike terdapat dua isu utama yang dibangkitkan iaitu punca sebenar kekurangan ikan dan kematian ikan ternakan di Sungai Selalang yang melibatkan Kementerian Pertanian dan Industri Makanan manakala isu adakah kilang pemprosesan kelapa sawit mengamalkan tata cara pengendalian piayawan pengendalian mengikut standar yang tepat adalah di bawah Kementerian Alam Sekitar dan Air berasaskan kepada Akta Kualiti Alam Sekitar Alam Sekeliling 1974 iaitu Akta 127 Untuk, maklum untuk makluman yang berhormat Pejabat Perikanan Laut Daerah Seriki telah menerima dua laporan mengenai kematian bagi semua ikan yang diternak di Sungai Limut, Kampung Selalang iaitu pada 30 November 2019 dan 16 September 2020 yang terbaru. Berdasarkan laporan, kematian ikan ini melibatkan lima pengusaha adik-beradik iaitu Lin Chong Kok, Lin Chong Sing, Lin Chiong Siong Ling Kai Wong dan Ling Chong King Dengan jumlah 316 petak sangkar Yang terdiri daripada ikan siakap, jenahak, kerapu hybrid, kerapu, ayam laut, belukut dan juga gerut Kerugian yang dialami oleh pengusaha adalah dianggarkan berjumlah RM2.8 juta Pengusaha berkenaan telah menjalankan aktiviti ternakan bermula pada tahun 2004 dan belum pernah mengalami kejadian kematian ikan secara besar-besaran. Salah satu pengusaha itu iaitu Encik Ling Kai Wong pernah menerima anugerah peladang jaya peringkat negeri Sarawak pada tahun 2010 dan sebagai ikon agroprenya muda 2018-2019. Manakala sangkar beliau juga telah mendapat pensijilan MyGap pada tahun 2017 Bagi aduan pertama pada 30 September 2019 Siasatan awal Jabatan Perikanan Laut Sarawak JPLS pada 1 Disember 2019 Mendapati kesemua ikan yang Diternak termasuk ikan-ikan Sungai yang lain telah mati Dengan menunjukkan tanda Tanda fizikal Seperti mata terbujur keluar dan perut kembung. Keputusan analisis makmal menunjukkan bacaan yang tinggi bagi nitrate iaitu 0.8% dan fosfat 0.39%. Bacaan normal nitrate adalah 0.03% dan fosfat adalah 0.05%. Selain itu, tiada sebarang tanda klinikal yang menunjukkan ikan-ikan di sungai tersebut mati akibat serangan penyakit ataupun serangan parasit. Tuan yang dipertua, berdasarkan siasatan yang dijalankan oleh Jabatan Alam Sekitar pada 1 Disember 2019, didapati tiada pe -pe pelepasan effluent di takat pelepas, pelepas akhir kilang TBS, kilang TBS Palm Oil Mills yang berhad, namun terdapat licit mengalir ke sungai berdekatan dari longgokan empty fruit bunch tanpa melalui sistem pengolahan effluent terlebih dahulu. Keputusan analisis makmal berdasarkan sampel air yang diambil menunjukkan kualiti air sungai berada pada kelas 2. Manakala paras biochemical oxygen demand dan ammoniacal nitrogen pada kelas 4 mengikut water quality index classification iaitu kualiti air sungai adalah sesuai bagi tujuan kegunaan perikanan dan pengairan ini 1 Disember 2019 Jabatan Kimia Malaysia Cawangan Sibu memaklumkan faktor kematian ikan mungkin disebabkan oleh kualiti air yang berubah dengan cepat bergantung kepada faktor air pasang surut serta penurunan hujan kemungkinan juga bahan organik daripada hampas dan tandang kelapa sawit boleh menyebabkan pencemaran sungai berlaku Kementerian juga dimaklumkan bahawa pihak penternak pernah membuat tuntutan ganti rugi kepada TBS Palm Oil Mills dan Berhad Pada awalnya pihak kilang telah bersetuju untuk membayar 40% daripada jumlah tuntutan tetapi sehingga hari ini tiada penyelesaian dari kedua-dua pihak bagi, ad, bagi aduan kedua yang telah diterima pada 16 September 2020 pengusaha mendakwa bahawa berlaku kematian ikan di sangkar beliau sampel air dan sampel air dan ikan telah diambil pada hari yang sama oleh Jabatan Perikanan Laut Sarawak dan keputusan makmal menunjukkan bacaan yang tinggi bagi kandungan nitrate, fosfat dan juga ammonia. Manakala berdasarkan aduan yang diterima oleh Jabatan Alam Sekitar pada 10 Oktober 2020 Keputusan analisis ke atas sampel air di takap pelepasan akhir didapati semua parameter adalah tidak patuh kecuali oil and grease. Selaras dengan ini, kementerian ini dimaklumkan bahawa Jabatan Alam Sekitar telah membuka dua kertas siasatan terhadap premis kilang sawit TBS Oil Mills yang berhad iaitu satu bagi keputusan persampelan yang dijalankan pada 1 Disember 2019. Pertuduhan adalah bagi kesalahan air resapan licit tidak dialirkan ke sistem pengolahan effluent terlebih dahulu sebelum dilepaskan ke perairan. Bagi pertuduhan ini, Jabatan Alam Sekitar telah mendapat izin mendakwa dan akan didaftarkan untuk proses pendakwaan. Bagi keputusan persempelan yang dijalankan pada 10 Oktober 2020, pertuduhan adalah bagi kesalahan melanggar syarat lesen iaitu tidak mematuhi had-had yang dibenarkan dalam jadual pematuhan. Bagi pertuduhan ini, JAS masih menunggu izin untuk proses pendawaan seterusnya. Tuan yang dipertua, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan memandang serius berhubung perkara ini namun memandangkan kuasa Jabatan Perikanan Malaysia dan Jabatan Perikanan Laut Malaysia Laut Sarawak hanya merangkumi khidmat nasihat teknikal ternakan akuakultur biosafety dan pensijilan mygap kementerian mencadangkan isu ini dibincangkan di peringkat dewan undangan negeri, dewan undangan negeri serawak bagi mendapatkan kaedah penyelesaian yang menyeluruh daripada jabatan-jabatan agensi-agensi yang terlibat di peringkat negeri. Dalam usaha menambahkan sumber perikanan pula di Sungai Selalang ini, kementerian akan mengadakan program pelepasan benih ikan antaranya melibatkan spesies udang galah dan siakap. Pengusaha yang terlibat juga dicadangkan untuk memohon in-kind contribution seperti benih ikan dan makanan ikan daripada Jabatan Perikanan Laut Sarawak bagi membantu penternak mengembangkan kembali hasil ternakan mereka. Sekian terima kasih. Ahli yang berhormat bagi kawasan Batu Gajah, Tuan Siva Kumar Varatharjunaido. Terima kasih. Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih juga kepada uh, Timbalan Menteri Kerja Raya. Ah. Uh, Datuk Seri Yang Dipertua. Berikut adalah beberapa isu yang perlu dipertimbangkan oleh Kementerian Kerja Raya di kawasan Parlimen Batu Gajah. Pertama, Jalan Kledang Utara dari lampu trafik Old Town Falim sehingga lampu trafik Taman Mas. Jalan adalah terlalu sempit Perlu ditambah satu lagi lorong Yang kedua Banyak bangunan-bangunan kuartus JKR Berada dalam keadaan terbiar Di kawasan Parlimen Batu Gajah Apakah tindakan atau rancangan kerajaan Dalam memperbaiki dan menggunakan semula Bangunan-bangunan ini Boleh dijadikan pusat-pusat kebajikan Daripada dibiarkan menjadi usang yang ketiga, membina jambatan melintasi Sungai Selinsing di Kampung Baru Nalatrono. Kelubung yang sedia ada adalah terlalu kecil dan mengakibatkan keadaan bottleneck menyebabkan kerap berlakunya banjir kilat. Yang keempat, membina jambatan di Sungai Bakung di Kampung Piandang, Jalan Parit. Kelubung yang sedia ada juga terlalu sempit dan bottleneck tidak boleh menampung kualiti air yang besar ketika hujan lebat mengakibatkan banjir kilat. Yang kelima, menggantikan jambatan sementara yang telah dibina di Jalan Kampung Bali, Trono. Jambatan sementara yang dibina sudah pun digunakan lebih tiga tahun selepas jalan raya siap dibina. Tetapi pihak JKR masih belum membina jalan baru menggantikan jambatan sementara. Yang keenam, mohon menaik taraf jambatan melintasi sungai Kledang di Jalan Lahat, Menglembu. Banjir kilat kerap berlaku di jalan tersebut mengakibatkan kesesakan lalu lintas. Pembinaan jambatan baru akan menyelesaikan masalah ini. Yang ketujuh, saya difahamkan kerajaan pernah memberi peruntukan untuk melebarkan jalan seputih parit. Saya juga pernah membangkitkan isu ini beberapa kali di Dewan Yang Mulia tetapi tidak ada apa-apa maklum balas yang positif. Saya mohon supaya Menteri akan mengambil inisiatif untuk menaik taraf jalan yang saya maksudkan ini. Ini akan mengakibatkan uh, menggalakkan dan menggiatkan uh, lebih banyak aktiviti ekonomi dan sosial di kawasan ini. Yang ke-8, banyak lampu-lampu jalan dari jelapang sehingga lumut di jalan besar Ipoh lumut tidak berfungsi. Perkara ini juga pernah uh, dibangkitkan dalam jawatan kuasa tindakan daerah. Alasannya, kos memperbaiki adalah terlalu tinggi. Apakah kita akan memberi alasan yang sama selama-lamanya? Imej JKR terjejas kerana ada tiang lampu tetapi tidak berfungsi untuk sekian lama. Yang kesembilan, masalah banjir kilat yang sering berlaku di kawasan seputih di Jalan Besar Ipoh Lumut. Air bertakung di jalan raya tersebut mengganggu lalu lintas dan menyebabkan kesesakan ketika hujan lebat. Yang terakhir 10 sistem saliran yang kurang memuaskan di kawasan Taman Arkid dan Taman Kledang Permai menyebabkan banjir kilat sering berlaku di kawasan tersebut ketika hujan lebat. Kementerian Kerja Raya bersama Majlis Bandaraya Ipoh harus mencari jalan penyelesaian bagi mengatasi masalah ini. Sekian terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Terima kasih dan dengan izin Datuk Seri Yang dipertua dan terima kasih juga kepada sahabat saya daripada Batu Gajah yang hormat, oleh Parlimen Batu Gajah di atas semua persoalan dan isu yang dibangkitkan dalam sidang kamar khas pada hari ini Walaupun walaupun saya ingin menyatakan Secara jujurnya daripada 10 soalan yang dikemukakan itu, 5 soalan itu bukan berada dalam bidang kuasa Kementerian Kerja Raya. Walaupun bagaimanapun, saya akan kongsikan jawapan-jawapan yang diberikan sebagai semakan dan rujukan kepada Ahli Yang Berhormat. Untuk makluman Yang Berhormat, Jalan Kelenang Utara adalah sebahagian daripada Jalan Persekutuan FT-005 Falim Connector. Pada masa kini, level of service jalan tersebut masih dalam keadaan uh, kategori A. Uh, uh, untuk jangka masa pendek, kerajaan negeri Perak melalui Jabatan Kerja Raya Perak akan mensyaratkan setiap pemaju bagi pembangunan di sepanjang jalan raya di negeri Perak supaya menaik taraf persimpangan keluar masuk termasuk pertambahan lorong mengikut keperluan. Untuk maklumat yang berhormat, selanjutnya sehingga kini Kementerian belum menerima sebarang permohonan dari JKR Negeri Perak untuk menaik taraf jalan berkenaan. Kementerian ini akan meneliti cadangan projek ini sekiranya dimohon untuk rolling plan rancangan Malaysia ke-12 yang akan datang dan memenuhi keperluan teknikal untuk dibina. Walau bagaimanapun kelulusan projek adalah bergantung kepada agensi pusat berdasarkan keutamaan dan Kuduk, kedudukan kewangan semasa. Kerajaan. Untuk makluman dan yang berhormat selanjutnya, Kerajaan memantau, sentiasa memantau aset milikkan, terutama sekali berkaitan kuartus yang menjadi fasiliti kepada kakitangan Kerajaan bagi memastikan semua kuartus dijaga dengan baik, prestasi keadaan bangunan diukur dan direkodkan sekurang-kurangnya dalam 3 tahun. Dari pada rekod tersebut, peruntukan dapat disalurkan kepada kuartus yang tersasar untuk pelaksanaan kerja-kerja tahun 2020. Bagi negeri pihak, sebanyak 2.39 juta telah diperuntukkan melalui peruntukan berjawan tahunan dan pakej rangsangan ekonomi PRE untuk kerja-kerja penyenggaraan yang melibatkan 37 kuartus. Kerja-kerja penyenggaraan ini merupakan tindakan yang dilaksanakan setiap tahun dan tersasar kepada kuartus yang memerlukan penyelenggaraan di negeri secara berperingkat. Untuk makluman hadirin berhormat selanjutnya, bangunan bangunan kuartus dalam negeri terbiar di kawasan Parlimen Batu Gajah adalah kuartus milik kerajaan negeri. Terdapat 8 unit kuartus di Jalan Perpaduan Batu Gajah Perak dan uh, status kuartus tersebut adalah seperti berikut. Uh, satu unit baik uh, berpenghuni, uh, dua unit rosak dan lima unit uzur atau penusang tak sesuai untuk digunakan dan uh, Kementerian Kerja Raya hanya melaksanakan pembaikan dan penyenggaraan kuartus JKR milikkan KKR sahaja dan tidak menyalurkan peruntukan bagi pembaikan dan penyenggaraan milik Kerajaan Negeri. Uh, untuk maklumat yang berhormat, Jalan Kampung Baru uh, Nala Tronoh, adalah di bawah sediaan Pejabat Tanah dan Daerah Kuala, Kinta. sehubungan itu, cadangan pembinaan jembatan untuk menggantikan kelubung ataupun culvert sedia ada di jalan tersebut adalah di bawah Pejabat Tanah dan Daerah Kinta. Untuk maklumat yang berhormat selanjutnya, Kementerian ini tidak menerima sebarang permohonan untuk membina jambatan bagi menggantikan kelubung ataupun culvert sedia ada di Sungai Bakung, Kampung Piandang di Jalan Parit Siputih FT073 daripada JKR Negeri Perak atau bahagian jambatan cawangan jalan JKR Malaysia untuk rolling plan yang pertama. Rancangan Malaysia kedua RMK12. Kementerian ini akan meneliti cadangan uh, projek ini sekiranya dimohon untuk rolling plan RMK ke-12 yang akan datang dan memenuhi keperluan teknikal untuk di mana? walau bagaimanapun kelulusan projek adalah bergantung kepada agensi pusat dan juga kedudukan semasa kewangan kerajaan untuk soalan yang selanjutnya, jalan kampung Bali adalah jalan negeri dengan nombor laluan A112 dan pembinaan jambatan baru bagi menggantikan jambatan sementara di laluan tersebut adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri pihak. Selanjutnya yang berhormat Jalan Lahat adalah di bawah seliaan Majlis Bandara Ipoh MBI dan pembinaan jambatan baru melintasi Sungai Kledang di jalan tersebut adalah di bawah tanggungjawab MBI. Untuk maklumat yang berhormat selanjutnya, projek menaik taraf laluan FT073 dari parit ke si Putih, daerah Perak Tengah Perak telah diluluskan semua pelaksanaannya oleh agensi pusat pada 18 Mei 2020. Status semasa pelaksanaan projek ini masih dalam peringkat perolehan yang dilaksanakan secara tender terbuka. Kerja-kerja pembinaan di tapak projek jangka akan bermula pada suku kedua tahun 2021. Selanjutnya, yang berhormat, bagi tahun 2020, pihak Kementerian Kewangan Malaysia MOF telah meluluskan peruntukan sebanyak 15,911,400 bagi pelaksanaan program penyelenggaraan lampu jalan dan lampu isyarat di jalan persekutuan Semenanjung Malaysia. Daripada peruntukan tersebut sebanyak 1,640,000 diagihkan untuk penyelenggaraan lampu jalan dan lampu isyarat di jalan persekutuan di negeri-negeri untuk maklumat yang dihormat selanjutnya, masalah lampu jalan yang dibangkitkan di jalan besar Ipoh dan Lumut adalah merujuk kepada laluan persekutuan FT-005 dan Seksyen 673 dan 630 sehingga Seksyen 708 dan 893 bagi tujuan penyelenggaraan lampu jalan di kawasan tersebut peruntukkan sebanyak RM137,400 untuk telah disalurkan kepada Jabatan Kerja Raya Kinta. Disebabkan peruntukan yang ada adalah uh, sangat terhad, keutamaan diberikan kepada kerja-pembaikan kerosakan kecil uh, lampu jalan dan lampu syarat yang kritikal sahaja. Uh, Kementerian ini mengambil maklum perkara yang dibangkitkan dan akan memberi perhatian yang khusus. Uh, dalam perkara ini pada tahun hadapan 2021. Saya makan Kementerian mendapati isu masalah banjir kilat yang sering berlaku di kawasan Siputih di Jalan Besar Ipoh Lumut adalah merujuk kepada laluan FT05 di Seksyen 684 sehingga Seksyen 686. Keadaan air bertakung di Jalan jalan tersebut adalah disebabkan oleh air daripada longkang. Majlis masuk ke longkang yang disenggara oleh Jabatan Kerja Raya JKR dan seterusnya melimpah keluar apabila hujan lebat. Perkara ini telah dimaklumkan oleh pihak JKR di arah Kinta kepada pihak majlis berkenaan untuk menyemak semula aliran air di kawasan berkenaan. Untuk makluman yang berhormat, longkang JKR di Bina adalah bertujuan untuk mengatasi aliran air jalan sahaja. Ha, perkara yang selainnya perlu dimaklumkan kepada majlis daerah Batu Gajah untuk mencari penyelesaian. Akhir sekali, semakan Kementerian Mendapati Jalan Berhampiran Kawasan Taman Akit dan Taman Keledang Permai adalah merupakan jalan majlis dan tidak diwatakan sebagai jalan persekutuan. Isu berkaitan jalan majlis adalah di luar bidang kuasa Kementerian Kerja Raya dan perlu dirujuk kepada Kerajaan Negeri Perak. Sekian terima kasih. Oleh yang berhormat, dengan itu tamatlah sesi ucapan di bawah usul berkenaan perkara takbir kerajaan pada hari ini. Oleh yang berhormat, mesyuarat kamar hari ini ditangguhkan sehingga satu tarikh yang tidak ditetapkan. <tuh>